Orang sempurna sayang kesihatan. Mula berbasikal pagi-pagi. Macam gini tak? Kesihatan. Hari ni kita buat zon 3 saja. Kalau tengok CPU tadi antara gradient 80-90. Tapi sebab warn saya dah mula tinggi, dia mampu pakai gear baguslah. Speed kita tadi pun 42, 43, 45, 40. So now kawasan ni kalau bebang, dia ada rolling sikit, nanti betul besar. So I slow down my tempo, catch my breath untuk naik bukit. Saya punya rim ni memang high profile tapi aluminium. The whole basikal now 12 kilo. For my training, this is my training bike. So maybe 1 week, 2 week, there we go, jump for track for dawn. Assalamualaikum guys. Efeknya apa? My berat badan I think from 115 kg already reduced. I'm not sure how many kilo, but I think maybe I 95 now. Maybe I reduced around 10 kilo. I think. I didn't check yet. Tak sempat. Busy. Anyway, stay safe and watch me riding. Sarjan Bersara Ama, dia memanfaatkan tanah, dia buat tempat rekreasi untuk banyak bukit. Satu kali masuk macam 3 pilak kah, RM2 ke RM3, tapi view cantik lah. This is Kuala Bebang, Pokas. Sadly kat sini tak ada line telefon. So setiap kali pagi aku kaya basikal, aku akan cepat-cepat kat sini sebab takut banyak kerja kan. Okay, tapi jalan dia best. Jalan dia best, kurang kereta, udara segar, banyak pokok, tepi laut, climbing, best. Sebelum jam 8 kau dah habis 40 kilo. Orang lain baru bangun, nak bangun tidur. Kau dah boleh sambung menginang untuk cari makan. So latihan dan exercise jangan jadikan sebagai beban dalam hidup. Sambil-sambil saja jadikan rutin, InsyaAllah kita sihat. Kerana kekayaan sebenar dalam hidup adalah kesihatan. Saya kawasan Senalang cantik lah, sempurna kita cantik. Jadi kami mohon sama-sama Bos Ben Lasa, kami mohon jaga kebersihan kampung kita, jangan buang sampah merata-rata. Cantiknya kampung kita, jangan cacatkan kampung kita dengan sampah lah. Tenang kapi.
kita melihat alam, alam yang indah, kurnia Allah Subhanahu Wa Taala. Lihatlah laut. Dan hutan bagai kalifah Allah. Jika kita menghargai alam, kita akan dapat faham bahasa alam, kita akan peroleh ketenangan, insyaAllah. Cantik, sempurna. Boleh lagi kalau kau dah try. Tak ada hal. Lagi 5 bulan, 6 bulan.
boleh 75 kilo, bawah 80 ah, memang kuat lah tu. Memang boleh hentak orang lah, tak ada masalah. Kalau boleh dapat lah. But life is not about just a bicycle. Banyak ada sebagai bapa, untuk keluarga, perniagaan, tanggungjawab tu besar. Bukan hanya untuk kayuh je kan, tapi as a hobby lah. Tapi kalau dah ala-ala hobi pun dah terkuat, nak buat macam mana kan? Dah memang kuat. Okay, lepas bukit kita masuk balik ke PPR. Ini dah sampai rumah before jam 8. Jam siap-siap breakfast, jam 9 nak masuk kerja. So for me kan, discipline is everything. Jaya in apa-apa bidang pun, kau kena ada disiplin. Doa, usaha, tawakal. InsyaAllah. Bosman Lasak kami mohon.